Hai, shalom kepada semua. Kita bertemu semula di segmen Rhapsody Reality di TNI Malaysia. Marilah kita sama-sama memulakan hari kita dengan mendengar firman Tuhan. Hari ini adalah 17 September di mana Pastor Chris telah menyampaikan satu firman Tuhan yang sangat penting, iaitu jadilah serius dengan Tuhan. Sekali lagi, jadilah serius dengan Tuhan. Haleluya. Ayat pembukaan kita adalah dari James 4 ayat 8 hingga 9 berkata, dengan tenang katakan ya kepada Tuhan dan dia akan berada di sana dalam sekelip mata. Berhentilah melakukan dosa, sucikan kehidupan batinmu. Berhentilah berzina, merataplah dan menangislah. Keseronokan dan permainan sudah berakhir. Jadilah serius, betul-betul serius saudara-saudari sekalian. Efesus 5 ayat 15 hingga 16 adalah sebuah nasihat yang bermanfaat bagi kita, terutama pada hari-hari yang terakhir ini. Ia mengatakan, oleh kerana itu, perhatikanlah bagaimana kamu hidup dengan hati-hati, bukan seperti orang bodoh, tetapi orang yang bijak. Pergunakanlah waktu yang ada, kerana hari-hari ini adalah jahat. Risikonya sangat tinggi. Kamu tidak boleh menjalani kehidupanmu dengan lalai sebagai anak Tuhan. Kamu adalah milik Yesus Kristus. Oleh itu, layanilah dia dengan hidupmu. Hiduplah untuk dia. Puji Tuhan. Alkitab mengatakan, atau tidak tahukah kamu bahawa tubuhmu adalah rumah Roh Kudus yang tinggal di dalam kamu, yang telah kamu peroleh dari Allah, dan kamu bukan milik kamu sendiri, sebab kamu telah dibeli dengan suatu harga. Oleh sebab itu, muliakanlah Allah dengan tubuhmu dan dengan rohmu yang adalah milik Allah. 1 Korintus 6 ayat 19 hingga 20. Kamu bukan milikmu sendiri. Kamu adalah milik Yesus Kristus, dan dia mempunyai tujuan untuk kehidupanmu di mana kamu harus memenuhinya. Itulah perkara yang paling penting bagi kamu, menemui tujuan kamu di dalam dia dan memenuhinya. Haleluya. Saudara-saudari kesekalian, kehidupanmu bukan mengenai impian, rancangan, aspirasi atau cita-cita pribadi kamu. Alkitab mengatakan, jadi, jika segala sesuatu ini akan hancur secara demikian, betapa suci dan salehnya kamu harus hidup. Tidak kira bagaimana indahnya struktur-struktur yang kamu lihat di dunia atau kesenangan yang kamu perolehi dari bumi ini, tidak ada bezanya. Semua ini akan musnah. Hal ini mengingatkan saya kepada Raja Salomo yang telah membina rumah Tuhan yang terindah sekali. Ianya diraikan secara besar-besaran, dan sudah tentu Tuhan juga berasa gembira dan telah memberkatinya. Namun, Tuhan kita tidak tinggal dalam rumah yang dibina dengan tangan. Apabila mereka membuat penyembahan berhala dan mula menyembah dewa dan dewi, lalu rumah Tuhan yang indah itu dihancurkan sebagai satu hukuman kerana mereka tidak berjalan selaras dengan firman-Nya. Saudara-saudari sekalian, Tuhan tidak mempedulikan perkara-perkara duniawi. Segala sesuatu yang kamu miliki di dunia ini datang dari sesuatu yang sudah wujud. Dan jika hal ini benar, mengapa kamu tidak menjalani kehidupanmu untuk Dia yang telah menciptakan semua perkara pada asalnya? Saudara-saudari sekalian, layanilah Dia dengan hidupmu. Puji Tuhan. Hendaklah kamu serius, benar-benar serius dalam pelayananmu untuk
Tuhan. Puji Tuhan. Saudara-saudari sekalian, marilah kita sama-sama berdoa. Aku telah dilahirkan bagi kemuliaan Tuhan, untuk berjalan bersama-sama dengannya dan membawa penghormatan kepadanya. Dia telah merancang dari awal supaya aku harus melayani Dia dengan hidupku dan berjalan bersama dengannya, menyenangkan hatinya dalam segala sesuatu dan membuahkan hasil dalam setiap pekerjaan yang baik. Inilah semangatku, hasrat dan tujuanku setiap hari. Dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudari sekalian, saya cadangkan Anda membuat kajian tambahan dari 1 Petrus 1 ayat 18 hingga 19, Efesus 2 ayat 10, Kitab Terjemahan Amplified Classic, dan 1 Korintus 7 ayat 23. Oleh itu, saudara-saudari sekalian, apa yang telah dipelajari di sini adalah sangat bermanfaat dan telah membuka minda saya. Bagaimana pula dengan Anda semua? Jangan terlalu fokus dengan apa yang ada di duniawi. Fokuslah perjalanan hidupmu dengan lebih serius di dalam pelayananmu untuk Tuhan. Haleluya. Jangan lupa subscribe di channel kami seperti yang tertera di bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi esok di TNI Malaysia. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.